Kita akan saksikan Ghazal, persembahan Ghazal daripada kumpulan Zapin Yayasan Warisan Johor. Saksikan Ghazal. Bulan mengambang, pangahlah balik, ahailah sayang. Bulanlah mengambang, bulan mengambang di tengah malam. Bulan mengambang, pangahlah balik, ahailah sayang. Bulanlah mengambang, bulan mengambang di tengah malam. Abang pergi, abang pergi, tidaklah lama. Abang pergi, abang pergi, tidaklah lama. Tadi telah pun kita saksikan seni persembahan daripada kumpulan Zapin Yayasan Warisan Johor. Cukup menarik sekali Sofia rasakan. Dan bersama Sofia sekarang adalah Haziq. Haziq, mungkin boleh ceritakan ataupun kongsikan bersama kita asal-usul persembahan ini. Dan lazimnya di mana Sofia boleh saksikan persembahan macam ni? Okay, biasanya muzik Ghazal, kita boleh kita tahu daripada negeri Johor. Jadi memang lazimnya kita boleh sering atau selalu nampak di persembahan-persembahan di sekitar Johor, di Johor Bahru atau di daerah-daerah di negeri Johor, di Muar. Jadi ini adalah satu apa ni orang kata satu tanda ataupun satu kata orang Johor. Okey. Orang Johor punya trademark. Oh, trademark lah. Trademark Johor, baik, Ghazal, baik. Ghazal, Zapin macam itulah. Baik, Haziq pula memang sudah pun, memang daripada Johor ke? Saya daripada Johor. Memang daripada Johor lah ya. Okey, memang sudah pun terdedah dengan muzik dan juga persembahan ni sejak muda ke? Macam mana Haziq? Saya melibatkan diri dengan muzik Ghazal daripada sekolah rendah. Daripada sekolah rendah. Saya bermula semula dengan nyanyi Ghazal. Lepas tu baru mula nyanyi lagu asli, macam tu lah. Jadi daripada sekolah rendah lu masuk pertandingan Ghazal. Pergi ke Johor, pergi ke JB. Saya asal Keluang, pergi ke JB untuk masuk pertandingan, belajar. Itu memang satu pengalaman masa kecil-kecil dulu lah. Tapi saya rasa Ghazal ni dia memupuk jati diri warisan kita. Memupuk jati diri warisan kita. Baiklah. Dan juga Haziq sekarang sekarang menetap di Kuala Lumpur ke ataupun? Saya menetap di Kuala Lumpur. Menetap di Kuala Lumpur. Okey. Di Kuala Lumpur ni adakah ramai yang telah pun yang mengetahui persembahan ataupun trademark warisan Johor ni ataupun masih belum dipelajari lagi? Saya rasa di Kuala Lumpur ni dah ramai tahu Ghazal. Dan terutama sekali di Akademi apa? Aswara.
Akademi Aswara. Baik. Akademi Aswara, Aswara. Jadi di situ ada melahirkan ramai golongan muda yang nak belajar ghazal, yang nak belajar tentang lagu-lagu asli. Jadi ghazal ni saya rasa dia dah cukup meluas. Satu Malaysia dah tahu apa itu ghazal. Baik. Bagus sekali dan pastinya kita akan bersama dengan Haziq ya. Hari ribut, runduklah padi. Padi cupak, datuk temenggung. Hari ribut, runduklah padi. Padi cupak, datuk temenggung. Harilah ribut, runduklah padi. Padi dicupak, datuk hang tua. Harilah ribut, runduklah padi. Padi dicupak, datuk hang tua. Kalau hidup tidak berbudi, umpama pokok tidak berbuah. Kalau hidup tidak berbudi, umpama pokok tidak berbuah. Hari ribut, runduklah padi. Padi cupak, datuk temenggung. Hari ribut, runduklah padi. Padi cupak, datuk temenggung. Baiklah baik menanam ubi. Kalau nak cantik tanamlah jarang. Baiklah baik menanam ubi. Kalau nak cantik tanamlah jarang. Baiklah baik kalau berbudi. Janganlah sampai dikata orang. Baiklah baik kalau berbudi. Janganlah sampai dikata orang. Hari ribut, runduklah padi. Padi cupak, datuk temenggung. Hari ribut, runduklah padi. Padi cupak, datuk temenggung.